Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Nama saya Cikgu Suhaimi bin Abdul Rahman dari Sekolah Kebangsaan Kajian Utama Kajang Selangor. Saya mengajar sejarah tahun 4. Tajuk PDP yang saya pilih ialah Museum. Kita sekarang berada di Museum Negara. Suka ke berada di Museum Negara ni? Suka. Nak melawat ke tidak? Nak. Mari kita melawat Museum Negara. Mari. Tajuk museum ini merupakan satu tajuk yang menggunakan kaedah di luar bilik darjah. Kaedah di luar bilik darjah ini merupakan satu kaedah yang baik kepada murid kerana murid-murid didedahkan sendiri dengan sumber sejarah itu. Malahan, murid-murid akan lebih tertarik dengan aktiviti-aktiviti sepanjang PDP dijalankan. Walau bagaimanapun, melalui kaedah di luar bilik darjah ini juga ada kekangan-kekangan yang perlu dialami oleh seorang guru. Antaranya, mereka perlu memastikan keselamatan murid, meminta kebenaran daripada pihak yang berkenaan untuk menjalankan pengembaraan dan juga masalah-masalah kewangan. Aspek SKPM yang saya gunakan ialah 4.7, penggunaan sumber pendidikan. Baik, murid-murid, kita telah sampai ke Museum Negara. Bersama dengan kita pada pagi ini, kita ada seorang pegawai di Museum Negara. Pegawai di sebelah saya ini ialah seorang kurator museum. Namanya ialah Encik Badrul Hisham. Okey, ada soalan nak dikemukakan kepada Encik Badrul Hisham? Bolehkah Encik terangkan apakah tugas seorang kurator museum? Boleh, tak ada masalah, adik. Kurator museum ini merupakan nama khusus bagi pegawai-pegawai yang berkhidmat dengan Jabatan Museum Malaysia. Antaranya, mungkin dia bertindak sebagai seorang pentadbir. Mungkin dia bertindak sebagai seorang penyelidik. Mungkin juga dia seorang designer ataupun pereka. Juga mungkin dia seorang ahli konservator ataupun yang melakukan kerja-kerja konservasi artifak. Ini adalah antara tugas-tugas yang dilakukan oleh kurator sesebuah museum. Murid-murid dibawa ke ruang pameran untuk melihat barang-barang yang dipamerkan di ruang tersebut. Antaranya, mereka berpeluang untuk melihat tinggalan arkeologi yang ada dipamerkan. Baik, murid-murid. Sekarang kamu berada di salah sebuah galeri yang ada di museum ini. Ada apa-apa yang kamu nak kemukakan soalan kepada Encik Hisham? Saya, cikgu. Ya, bagus. Encik Hisham. Saya. Apakah nama galeri ini? Okey. Sekarang adik-adik berada di Galeri A atau lebih dikenali sebagai Galeri Sejarah Awal Negara kita. Dalam galeri A ini terdapat 5 komponen utama sebagai bahan pameran bermula daripada zaman Permian atau pembentukan batu-batan, diikuti dengan zaman Paleolitik iaitu zaman batu awal dan Epipaleolitik iaitu zaman batu pertengahan. Diikuti yang akhir adalah zaman batu akhir ataupun zaman batu moden iaitu zaman Neolitik. Kemudian ada satu segmen lain selepas zaman batu, kita melihat bagaimana masyarakat berada di era zaman logam. Ini antara segmen yang terdapat di galeri ini. Begitu juga mereka dibawa ke ruang-ruang yang lain, termasuklah ruang untuk mempamerkan alat-alat senjata, wang dan sebagainya. Murid-murid, apa yang kamu sedang perhatikan itu? Baik, saya pasti kamu tak tahu apa yang kamu perhatikan. Ada siapa-siapa nak tanya pertanyaan kepada Encik Hisham? Boleh saya tanya Encik Hisham, apakah yang ada di galeri ini? Bolehkah Encik Hisham terangkan kepada kami? Okey, sekarang kita berada di galeri B, iaitu galeri Kerajaan-Kerajaan Melayu. Iaitu Kerajaan Melayu seawal abad ke-4 bermula daripada zaman Kerajaan Kedah Tua atau dipanggil Kartaha, sehinggalah kegemilangan Kerajaan Melayu Melaka pada abad ke-15, seterusnya pada penghujung abad yang ke-19, iaitu di zaman kerajaan-kerajaan akhir di Nusantara. Di depan adik-adik ini kelihatan beberapa artifak mata wang yang diperbuat daripada timah yang ditempa dan dibentuk untuk tujuan perdagangan. Sebagai contoh, adik-adik boleh lihat pelbagai bentuk di depan adik-adik ini, iaitu pelbagai bentuk mata wang tampang, mata wang berbentuk haiwan, haiwan, belalang, ikan dan sebagainya.
termasuk yang berbentuk kun atau berbentuk topi. Biasanya ketika itu, penggunaannya adalah berbeza-beza mengikut keperluan semasa. Contohnya, bagi mata wang berbentuk haiwan, iaitu belalang, ikan dan sebagainya, digunakan oleh masyarakat bagi tujuan ritual ataupun majlis-majlis ataupun upacara-upacara tertentu bagi menarik biji timah di kawasan perlombongan. Ini antara fungsi mata wang yang digunakan ketika itu. Seterusnya, murid-murid dibawa ke ruang penerokaan untuk merasai sendiri pengalaman mencari bahan-bahan ekologi yang dilakukan oleh ahli-ahli ekologi. Baik, murid-murid. Kita sekarang berada di mana? Saya tahu, cikgu. Ya, Aida. Kita sekarang di ruang penerokaan. Bagus, Aida. Betul jawapan itu. Siapa ada soalan nak dikemukakan kepada Encik Badan Syam? Ya, cikgu. Syafi. Encik Syam, apakah nama tempat dan aktiviti yang kami boleh lakukan di sini? Okey. Sekarang kita berada di ruang penerokaan. Di antara aktiviti yang kita lakukan di sini adalah ekskavasi arkeologi. Bagaimana kita dapatkan bukti sejarah berdasarkan kaedah ekskavasi ataupun gali cari yang kita lakukan di tapak-tapak ekskavasi ini. Yang kedua, kita ada aktiviti bagaimana kita melipat ataupun menghasilkan tengkolok yang dipakai oleh raja-raja ataupun pembesar negara. Yang ketiga, kita ada aktiviti menghasilkan keraf daripada cengkerang siput yang berusia lebih 10,000 tahun yang berada di dalam tapak ekskavasi ini. Dan yang terakhir, kita ada aktiviti mengenali negara kita menerusi tayangan filem dan ceramah yang akan kita sampaikan. Baik, kamu dah dengar pandangan Encik Badan Syam sebentar tadi tentang aktiviti yang dijalankan di sini. Adakah aktiviti yang dijalankan menarik? Menarik! Awak nak buat? Nak! Mari kita lakukan. Matlamat kaedah di luar belajar ini dilakukan ialah supaya murid-murid lebih berminat untuk belajar sejarah dan mengelakkan mereka daripada bosan semasa berada dalam kelas. Malahan, kita juga dapat menarik minat murid-murid yang kurang berminat untuk mengikuti pelajaran sejarah pada masa yang akan datang. Okey, adik-adik. Tadi kita dah buat gali cari, kan? Rasa seronok, kan? Apa yang kita jumpai tadi sewaktu kita buat kerja-kerja gali cari tadi? Tengok apa yang kat depan adik-adik ni. Beberapa jumpaan antaranya tengkorak ataupun rangka tengkorak manusia yang berusia lebih 10,000 tahun. Di samping itu juga, kita juga menemu beberapa lagi anggota ataupun tulang-tulang rangka manusia ini. Antaranya tulang peha. Kemudian kita juga temui alat batu yang digunakan oleh masyarakat prasejarah ini. So tadi adik-adik telah melakukan kaedah gali cari ini ataupun dipanggil dalam istilah arkeologi ekskavasi bagi menemukan bukti-bukti sejarah yang telah tertambus berpuluh-puluh ribu tahun di dasar bumi negara kita. Ini merupakan satu pengajaran kepada adik-adik supaya kita menghargai dan menilai kenapa pentingnya sejarah kepada hidup kita. Di akhir PDP ini, saya mengedarkan lembaran kerja kepada murid-murid di mana mereka akan melengkapkan soalan-soalan yang saya sediakan dan saya akan kumpulkan semula untuk melihat apakah implikasi daripada PDP yang saya jalankan. Cikgu, nampak kamu telah pun menyiapkan jawapan. Sila hantar kepada cikgu. Baik. Nampaknya jawapan kamu pun bagus. Jadi kita akan jumpa lagi dalam pelajaran sejarah pada minggu depan. Terima kasih semua. Terima kasih, cikgu.